Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Alfira binti Abdul Hamid. Nombor magic BP 18110237. Saya daripada Section 5, Grup 4. Hari ini saya akan review produk daripada brand Stabilo, iaitu lebih spesifik lagi ialah Stabilo Highlighter, Sprinkle Highlighter. Okay. Boleh lihatlah highlighter itu seperti dalam gambar. Okay, untuk lebih jelas saya ada di sini highlighter tersebut. Highlighter Stabilo daripada brand Stabilo, Sprinkle Highlighter. Highlighter ni dia sangatlah affordable, yang mana sangat mampu milik dan sangat tahan lama. Mana harganya hanyalah RM3.90 untuk satu. Dan kenapa saya cakap dia boleh dikatakan murah, kerana kita hanya perlu beli sekali. Kerana ini sangat tahan lama, yang mana kita boleh guna dalam masa setahun. Satu ni kita boleh guna dalam masa setahun. Contohnya yang this one, I already use this one for like 1 year already and still boleh guna. Tengok tu, sangat bagus dan tahan lama. Dan warna-warnanya juga sangatlah unik, di mana berwarna pastel dan sangat jarang berbeza dengan highlighter yang lain yang berwarna neon. Dan ini first time saya jumpa highlighter berwarna pastel, dan sangat lembutlah warna dia. Dan kalau tulis dekat paper, the color is also like this, same color like this. Dia tidak akan berubah warna walaupun di paper. Terusnya, boleh nampaklah di sini seperti mana yang saya siap tadi, warna dia tidak akan berubah walaupun di kertas. Tengok, sangat bagus dan dia tidak tembus lah, tidak tembus di sebelah kertas. Sangat bagus, bolehlah sini nampak tiada, just like this one, tapi dia tidak tembus sepenuhnya, like you can still write anything there's in there. This one, you can see my notes. Like, you can still see the tulisan, walaupun sudah kena highlight. You can see lah. It's so good. The color is also soft and sangat cantik. And I really recommend this. Okay, itu saja dari saya. Dan saya sangat rekomen lah untuk, terutama untuk peminat-peminat highlighter, untuk try this highlighter dan sangat bagus. Thank you.